بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيد الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا المصطفى محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله Di pagi ini kita mari dengar satu hadis. Hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Abu Daud. Dan hadis mari dok cara masalah hak kubur. Azabnya, nikmatnya dalam kubur. Jadi kita ni wajib i'tikad dengan cara jazam dan sekejap dan putus bahawa adanya seksa kubur. Dan seksa kubur ni di atas peribadi ni tak ada hadis sahih yang royak kata seorang tu nama tu lepas daripada azab kubur. Adapun lepas daripada azab neraka ni banyak sahabat. Di kalangan sahabat lepas dari azab neraka kan tak boleh masuk syurga selalu. Tak ada kena hisab. Tapi yang royak hadis sahih mai royak kata seorang ning nama tu bentu lepas azab kubur ni tak ada. Cumanya adalah berapa lafaz ibarat orang yang mati hari Jumaat ataupun mati malam Jumaat ni lepas daripada seorang kubur. Walaupun hadis ada perbincangan lah. Betulah Uthman bin Affan sendiri ni apabila dia lalu dekat kubur, dia menangis sehingga sahabat tanya, kenapa kamu menangis sedangkan kamu daripada ahli syurga? Maka dia kata, bagaimana aku tak menangis sebab Rasulullah tak ada biasa royak. Kataku ni, aku ni lepas daripada azab kubur. Kita mari dengar satu hadis. Anil Barra bin Azib radhiyallahu anhuma, daripada Barra bin Azib yang telah redha oleh Allah pada keduanya. Qala, berkata ia Barra, kharajna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi janazati rajulin minal ansari. Telah keluarlah kami bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada jenazah seorang lelaki daripada orang Ansar. Jadi Barak cerita katanya dia ni bersama Nabi keluarlah gi di kubur gi jenazah seorang lelaki daripada Ansar. Fa pantahaina ilal qabri, maka beradulah kami ini kepada kubur. Maknanya siapa bila sampai di kubur, maka Barak kata dia dan Rasulullah dan sahabat lagi beradu di kubur. Walamma yulhad, tatkala dibuat dia lahad, bermaknanya Nabi dan sahabat lagi di kubur tu pergi di kubur sedangkan dia lahad belum digali lagi. Nah, fajarasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa jalasna hawlahu, maka duduklah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kami pun duduk dikeliling Rasulullah di kubur tu. Ka'annama ala ru'usina tayru, seolah-olah adalah di atas kepala kami ni burung. Ni satu lafaz kinayah lah. Nak ayat kata Nabi dan sahabat Nabi ni duduk di kubur ni duduk dia tak ada berkocok, tak ada duduk gelepada. Sebab dia tu tu duduk senyap tu seolah-olah kata burung boleh mari jak atas kepala buat-buat sahabat ni. Karena burung seolah-olah burung tak tahu kata manusia lah. Kata dia duduk dia tak wadduk atas kubur tu. Wa fi yadihi audun, dan pada tangannya, tangan Nabi itu audun ada tukak. Berarti di tangan Nabi itu ada tukak. Yang kutubihil ardi, yang kutubihi fil ardi, yang Nabi dewak goreh-goreh dengan dia dengan tukak tu fil ardi di bumi. Berarti Nabi di kubur di tangan Nabi itu ada tukak untuk dewak goreh-goreh di tah bumi itu. Ning Barak bin Azib ni dia royak kelakuan Nabi berada di kubur ni.
Barafa'a ra'sahu, maka mengangkatlah ia akan kepalanya. Maka Nabi tu akan kepala naik. Faqala, sambil berkata, ista'idhu billah min azabil qabri, hendaklah kamu sekalian minta berlindunglah dengan Allah daripada azab kubur. Marratain au salasan, dua kali ataupun tiga kali. Jadi rawi ni syoklah. Nabi kata ista'idhu billah min azabil qabri ni dua kali ke tiga kali. Tapi walaupun dua, walaupun tiga, kita dapat reti Nabi ni mari hajar sahabat dan ilmu ni siapa kita. Ini merupakan satu agama lah. Ista'idhu, mintalah berlindung kamu sekalian orang-orang beriman. Billahi, minta berlindung dengan Allah. Berlindung-berlindung tu min azabil qabri, daripada azab kubur. Jadi wajib kita i'tikad ahli sunnah wal jamaah ni kena i'tikad kata azab kubur ni ada. Kita pun kena minta berlindung daripada azab kubur. Kita dah baca semualah dalam ekor tahiyat kita ni. Waqala, dan qala berkata lagi, Nabi kata lagi, wa ya'tihi malakani fayujlisanihi, maka datangnya. Jadi apabila seorang jenazah tu dalam kubur, maka datanglah oleh dua malaikat. Fayujlisanihi, maka duduk malaikat tu depan di kubur tu. Nah. Fayakulani lahu, maka kedua-dua malaikat tu berkata kepada ahli kubur tu, kepada kubur, ahli kubur tu, marrabbuka, ini kita tak dengar semua lah, siapa Tuhanmu? Fayakulu, maka ahli kubur dia jawab, Rabbi Allah, Tuhanku Allah. Fayakulani lahu, maka kedua-dua malaikat tu berkata baginya, bagi ahli kubur tu, madinuka, apakah agama kamu? Fayakulu, dini al-islami, maka berkatalah ahli kubur tu, agamaku ialah Islam. Fayakulu lahu, fayakulani lahu, maka kedua orang ini kata pula kepada ahli kubur tu, ma hazar rajulul ladzi bu'isa fikum, apakah pandangan kamu terhadap ini seorang lelaki yang diutuskan pada kamu? Nabi Muhammad lah. Qala, Nabi kita kata, fayakulu, maka berkata oleh orang kubur tu, huwa Rasulullah, dia tu Rasulullah. Jadi apabila malaikat tanya, apakah mu kenal seorang lelaki yang diutus padamu tu? Maka Nabi cerita orang kubur tu kata, huwa Rasulullah, dia tu Rasulullah. Fayakulani, ni Nabi dah beriahkan cerita orang kubur ni. Maka kedua-dua malaikat tu berkata, wa ma yudrika, daripada mana mu boleh kata seorang lelaki itu adalah Rasulullah? Mu ambil di mana? Fayakulu, maka berkatalah ia orang lelaki kubur tu, qara'tu kitaballah fa amantu bihi wa saddaqtu, aku baca kitab Allah dan ku beriman dengan dia dan ku membenar. Jadi seorang yang kubur dia kata, aku tahu kata ini Muhammad, ini Rasulullah, kerana aku baca dalam kitab Quran tu lah. Aku beriman dengan dia dan aku membenar dia sebagai Rasul, dan kitab dia bawa itu merupakan wahyu. Nah, sini pun kita boleh reti kata akidah ni, cara beriman ni kena ambil daripada kitab Allah Subhanahu Wa Taala dan sunnah Nabi. Itu akidah begenge etikok hati kita ni, begenge yang kejak etikok ikat hati ni, yang kita berpegang dengan dia tu kena datang daripada Allah dan datang daripada Nabi, bukan benda dongai-dongai, benda pesing dogo-dogo bukan. Qala, Nabi berkata, fayunadi munadin minas sama, dan diseru daripada seruan langit, daripada Allah Ta'ala lah, bunyi daripada langit seruan daripada Allah Ta'ala,
Qad sadaqa abdi, sesungguhnya telah benarlah hambaku ni Allah. Jadi kalau kita duduk di kubur ni, kita dapat nikmat lah ni, tahu gembira benarlah. Sebab Allah subhanahu wa ta'ala sendiri kata, telah benarlah hambaku ni. Qad sadaqa abdi, sesungguhnya telah benarlah hambaku ni. Lalu tu Allah Ta'ala perintah, fa'afrishuhu, maka hendaklah kamu farsun, asal bermaidani itu membuatlah hapare dia tu, maknanya memperluah, buat jalan ke dia, muhapalah hamba tu, hapa permaidani tu asal mafrushah tu, fa'afrishuhu minal jannah, daripada syurga, maknanya meluahkanlah di antara kubur dia sapa syurga dengan permaidani, dengan hapare yang molek buka dia tu. Wa albisuhu minal jannah, dan beri pakalah kamu sekalian para malaikat kepadanya, kepada hamba-ku tu, minal jannah, daripada pakaian ahli syurga. Buka dah jalan, batui pakaian ahli syurga pula. Waftahu lahu baban ilal jannah, dan hendaklah kamu sekalian para malaikat ku ni, bukalah bagi dia tu akan pintu kepada syurga. Maknanya duduk alai kubur tu satu jendela, satu pintu, siapa alai syurga. Allah nikmat ahli syurga dia beriman ni. Fayati, maka datanglah kepada dia tu, kepada ahli kubur tu, min rauhiha wa tibiha, daripada anginnya, angin syurga, dan harumnya, harum syurga tu. Maknanya apabila buka di antara dia dengan kubur tu, maka angin yang membawa harum mari dalam syurga. Jadi dia boleh rasalah nikmat syurga dia tu, walaupun dia tak boleh masuk syurga lagi, tapi nikmat tu dapat. Maka itulah yang doa yang kita ada baca tu, kubur tu, wujadilah kubur kita raudatan min riyadil jannah, jadilah kubur kita ni, kubur yang beriman ni, satu lame, satu kebun daripada kebun syurga. Jadi kubur kita sebagai lame lah, lame pada syurga. Allah, gembiralah orang yang beriman apabila dia ada dapat nikmat, tak dapat boleh jawab apa ni soalan-soalan malaikat malaikat yang berada dalam kubur tu. Wa yuftah lahu fiha madda basarih, dan dibuka baginya padanya di kubur tu madda basarih, maknanya sup mata dia tengok tu, sup mata mana, berarti di antara dia, di kubur dia, siapa serga dia nampak luah, buka lah kubur dia tu, luah kubur dia, sup mata mana, berarti nampak kubur walaupun dia sepek, tapi Allah Ta'ala memperluahkan kubur dia kerana dia dari kalangan ahli syurga dan dia orang beriman. Nah, dan kita harap kita semua tu masuk lecut tu lah. Qala, Nabi berkata lagi, wa innal kafira fadhakara mautahu, adapun orang kafir, maka Nabi sebut mati dia. Qala wa tu'adu ruhi fi jasadih, maka Allah Ta'ala telah masukkan ruh dia dalam pada jasad dia. Wa ya'tihi malakani fayajlisanihi, maka datanglah kepada dia orang mati saat ni dalam kubur tu, kafir tu, oleh dua orang malaikat mari duduk dekat dia. Maka berkatalah dua-dua orang itu, mar rabbuka, ya Tuhan engkau. Maka dia kata, fayakulu la adri, aku tak tahu. Dua malaikat tu kata pula, madinuka, apa agama kamu? Fayakulu, maka berkata, oh aku tak tahu. Allah pun yang tak tahu, agama pun yang tak tahu. Fayunadi munadin minas sama, maka diserulah seruan daripada langit, an kazaba, bahawa inilah orang yang telah kazaba, telah mendustakan,
Orang kafir dia telah fasik, telah mendustakan Quran, telah mendustakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa'afrishuhu minan nari wa albisuhu minan nari waftah lahu baban ilan nar. Jazabilah. Maka muhapalah jalan dia ni. Buatlah jalan kepada ahli neraka yang kafir tu. So, buat gisu ke neraka, maknanya dia peluah jalan gi siapa di neraka. Hapalah, bukalah bilik dia tu untuk masuk neraka, dan berilah pakaian dia daripada pakaian ahli neraka, dan bukalah bagi dia tu pintu kepada api neraka. Fayatihi min harriha wa samumiha, maka datanglah kepada dia, kepada orang kafir yang neraka Allah Taala le kubur tu, daripada panahnya api neraka dan racunnya, racun api neraka makna panah dan sakit di neraka tu. Qala, Nabi kita kata lagi, wa yudayiku alaihi qabruhu, dan telah menyepitkan atasnya tu qabruhu, kuburnya, kubur dia menyepit, kubur mari sepit dia tu, hatta yaktalifa fihi adla'uhu, sehingga berselisih padanya adalah ni apa ni, tulai apa ni, tulai kaka ni, selisih gitu dalam kubur. Alhamdulillah, ini keadaan orang kafir dalam kubur nanti. Alhamdulillah, selisih makna kubur tu mari dia hipik dia, orang kafir di akhirat dalam kubur nanti. Dan wajib kita beriman karena ini hadis sahih yang diceritakan oleh Imam Abu Daud dalam bab masalah dalam kubur. Mudah-mudahan kita termasuk orang yang selamat dalam kubur dan mudah masuk ke syurga. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa afawidu amri inallaha basirun bil ibad. Wassalamu alaikum warahmatullahi.